kejap. Aduh, salah. Okay, submit. Submit. Alright. Alright. Okay, submit. Alright. Belum lagi. Okay, naik. Alright. Tengoklah ni. Oh. Tengok kamera. Okay. Okay, submit. Submit. Submit, mengangkap. Alright, good. Okay, submit. Alright. Okay, submit, mengangkap. Kami buat lebih baik. Okay, okay, tabik, tabik. Tabik, tabik mengangkap. Salah lah, tiga jari. Sini. Ni. Tengok sini. Okay, tabik. Tabik mengangkap. Alright. Oh, dia kena dengan. Okay, tabik. Tabik mengangkap. Alright. Oh, dia kena dengan. Okay, okay, tabik, tabik. Tabik, tabik mengangkap. Salah lah, tiga jari. Sini. Sini. Tengok sini. Okay, tabik mengangkap. Kami buat lebih baik. Okay, tabik. Alright. Okay, tabik. Tabik. Tabik mengangkap. Alright, good. Belum lagi. Okay, naik. Alright. Tengoklah sini. Oh. Tengok kamera. Okay, tabik. Alright. Alright. Okay, tabik. Tabik. Alright.